Ke bawah Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pengiran Anang Haji Soleha binti Almarhum Pengiran Pemanca Pengiran Anang Haji Muhammad Alam petang tadi berkenan menerima mengadam Yang Amat Mulia Tengku Puteri Seri Teja Pahang Haja Tengku Muhaini binti Sultan Haji Ahmad Shah Isteri Panglima Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM Majlis berlangsung di Istana Nurul Iman Berangkat sama Paduka Anak Anda ke bawah Dulia Maha Mulia Yang Teramat Mulia Paduka Sri Pengiran Anak Puteri Hajar Rashida Sadatul Bolkiah Juga hadir Datin Dayang Hajar Rashida binti Haji Ibrahim Isteri Pemerintah Angkatan Bersenjata Diraja Brunei Dan Datin Dr. Dayang Hajar Nita bin Nur Zahrina binti Pihin Orang Kaya Laila Wijaya Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Aziz Isteri Pemerintah Tentera Udara Diraja Brunei TUDB yang amat mulia berada di negara ini bagi mengiringi suaminya yang dalam rangka lawatan pengenalan ke TUDB. Bersempena dengan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-35, dan bagi mengmeriahkan lagi sambutan berkenaan rakyat dan penduduk negara ini hendaklah sama-sama mengibarkan bendera di rumah di rumah-rumah kediaman masing-masing bendera juga hendaklah dikibarkan di bangunan-bangunan pejabat dan perniagaan di samping pemasangan dan penyalaan lampu-lampu cocol di bangunan-bangunan kerajaan dan sektor swasta Pengebaran bendera dan penyalaan lampu-lampu cucul bermula hari Sabtu 11 Jamadil Akhir 1440 bersamaan 16 Februari 2019 sehingga hari Isnin 20 Jamadil Akhir 1440 bersamaan 25 Februari 2019. Pengiran-pengiran hendaklah mengibarkan bendera peribadi, orang-orang yang dikurniakan gelaran mengibarkan bendera masing-masing dan banyak orang ramai pula menyebarkan bendera negara Brunei Darussalam. Penurunan harga dan kos perhiasan, peralatan isi rumah dan penyelenggaraan rutin isi rumah dapat mengimbangi peningkatan indeks harga pengguna Disember lalu. Butiran mengenai peningkatan tersebut menyusul selepas ini, teruskan bersama berita perdana. Indeks harga pengguna IHP bagi bulan Disember tahun 2018 meningkat sebanyak 0.05% tahun ke tahun berbanding bulan yang sama tahun sebelumnya disebabkan oleh peningkatan harga makanan dan minuman ringan. Menurut syarikat media Jabatan Perancangan dan Kemajuan Ekonomi JPKE, peningkatan IHP sebahagian besarnya adalah disebabkan oleh peningkatan harga dan kos rekreasi dan kebudayaan sebanyak 2.0% berikutan peningkatan harga pakej pecutian atau haji dan umrah pendidikan 1.7% yang mengambil kira peningkatan kadar yuran sekolah rendah dan menengah swasta yang terpilih dan makanan dan minuman ringan meningkat 0.3% yang disebabkan peningkatan harga ikan dan makanan laut minuman berasaskan koko dan lain-lain produk makanan Walau bagaimanapun, peningkatan IHP itu diimbangi oleh penurunan harga dan kos perhiasan, peralatan isi rumah dan penyelenggaraan rutin isi rumah sebanyak 1.6%, pelbagai barangan dan perkhidmatan 1.0%, serta perumahan, air, elektrik, gas dan bahan api lain sebanyak 0.7%. Bagi keseluruhan tahun 2018, IHP meningkat sebanyak 0.1% berbanding dengan 2017. Laporan penuh IHP bagi bulan Disember dan tahunan 2018 boleh didapati melalui laman sesawang JPKI www.dipd.gov.bn. Kumpulan Permata 2.0 yang mempersembahkan lagu Tanah Airku menjuari pertandingan kuaya lagu-lagu patriotik antara mukim-mukim bagi program semarak pengibaran bendera negara sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-35. Kumpulan Permata 2.0 mengalahkan 5 kumpulan lain. Kumpulan Rauda dan MPK Labi 1 masing-masing menduduki tempat kedua dan ketiga dengan tajuk lagu Tekad Kemerdekaan dan Berkibarlah Bendera. Juara memenangi hadiah wang tunai berjumlah RM1,500 dan sijil penyertaan. Manakala tempat kedua dan ketiga membawa pulang hadiah wang tunai sejumlah RM1,300 dan RM1,000 serta sijil penyertaan. Pertandingan bertujuan meningkatkan semangat patriotisme dalam kalangan penduduk mukim dan kampung menjadi platform bagi penyanyi berkumpulan terus berkarya. Di samping meningkatkan kesedaran bernegara melalui penghayatan berbentuk hiburan yang terpimpin. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh yang berhormat Awang Haji Abdul Hamid bin Haji Mumin Ahli Majlis Mesyuarat Negara yang juga penghulu mukim yang Zon 1 Daerah Blight. Juga hadir yang berhormat Awang Hanapi bin Muhammad Siput Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Awang Mawadi bin Haji Muhammad Pemangku Pengarah Penerangan. Acara yang diadakan di Maktab Anthony Abel seria dianjurkan oleh Jabatan Penerangan Daerah Blight. Kumpulan ekspedisi radio amatur antarabangsa berada di negara ini dalam usaha meningkatkan kerjasama di antara golongan amatur radio antarabangsa yang antara lain untuk memupuk semangat berpasukan dan mengeratkan hubungan silaturahim. Acara yang mereka hadiri yang dikenali sebagai DX expedition dapat mempromosikan negara melalui amatur radio mengenai keunikan dan keindahan alam semula jadi. Acara dianjurkan oleh Persekutuan Radio Amatur Negara Brunei Darussalam Bidara dan disertai seramai 25 orang ahli kumpulan ekspedisi Radio Amatur Antarabangsa. Pelancarannya diadakan petang tadi di Pantai Seri Kenangan Tutong. Pelancaran disempurnakan oleh Wang Haji Jailani bin Haji Buntar, Timbalan Ketua Perai pihak berkuasa industri teknologi info komunikasi Brunei Darussalam. Sepanjang dua minggu berada di negara ini, rombongan akan mengadakan stesen amatur radio di Pantai Sri Kenangan dan mencuba berhubung sebanyak mungkin stesen radio di seluruh dunia. Para peserta terdiri daripada ahli-ahli kelab-kelab radio amatur dari Amerika Syarikat, Australia, Brazil, Bulgaria, Canada, Slovenia, Serbia, Malaysia, Mongolia dan negara Brunei Darussalam. ke arah meningkatkan pengetahuan mengenai halal dan haram dalam Islam serta pentingnya pendedahan mengenai falsafah halalan taiban yang perlu difahami dan dijadikan sebagai amalan hidup Universiti Islam Sultan Syarif Ali Yunisa melalui Pusat Penyelidikan Halalan Taiban dengan kerjasama Pusat Kepimpinan dan Pembelajaran Sepanjang Hayan mengadakan kursus eksekutif halal. Kursus hari itu diadakan di Yunisa. 23 peserta terdiri daripada para pegawai kerajaan dan swasta, pemilik syarikat perniagaan, pengilang dan pengedar makanan, ahli akademik dan para pelajar dari institusi-institusi pengajian tinggi tempatan menghadiri kursus berkenaan. Ia dikendalikan oleh Profesor Madia Dr. Nordeng Dio Rasih, pengarah pusat penyelidikan halalan Taiban. Kursus bertujuan untuk mendedahkan piawaian-piawaian halal, peraturan berkaitan dengan industri halal, dan bagi mendedahkan pendidikan halal sebagai pengetahuan kursus asas halal. industri Jadi, tersebut Project memberi satu tumpuan kepada uh, peserta mengenai uh, kehendak halal atau yang sebenar mengikut Islam dia meliputi beberapa modul modul yang pertamanya ialah berkaitan al-Quran sendiri yang kedua ialah berkaitan Sunnah sebagai sumber utama dalam crusus uh, halal atau tayyiban dan seterusnya kita harus tahu mengenai falsafahnya uh, seterusnya ialah aplikasi halal tayyiban dalam kehidupan seharian diharapkan mereka mempelajari teori-teori dan seterusnya aplikasi dalam punya industri halal seorang perempuan tempatan dihadapkan ke mahkamah perantaraan dengan dua pertuduhan di bawah seksyen 408 dan 468 kanun hukuman jenayah penggal 22 Nur binti Abdullah berumur 35 tahun dihadapkan ke mahkamah atas kesalahan yang melibatkan kes pecah amanah dan pemalsuan dokumen syarikat tempat tertuduh bertugas. Tertuduh telah mengaku bersalah dan dijatuhi hukuman penjara selama 29 bulan bermula 4 Februari lalu. Kesungguhan penduduk kampung dalam menghasilkan produk ditambah lagi dengan kerjasama dan sokongan serta bantuan dari pihak kerajaan produk satu kampung satu produk di negara ini mampu meningkatkan perekonomian sesebuah institusi kampung dan mukim apabila mereka berjaya memasarkan produk mereka di dalam maupun luar negara. Menubuhkan sebuah Biro Wanita pada tahun 2017 merupakan antara inisiatif yang dilakukan Majlis Perundingan Kampung Rancangan Perumahan Negara Kampung Bukit Beruang Tutong bagi membuka peluang kepada penduduk kampung terutamanya golongan wanita untuk sama-sama berkecimpung dalam bidang perniagaan kecil-kecilan. Walaupun hanya baru dua tahun mengusahakan produk kuih bahulu MPKRPN Kampung Bukit Beruang namun dengan tawaran harga serendah RM1 bagi setiap paket yang mengandungi kira-kira 18 biji kuih bahulu mampu mendapat banyak tempahan sebanyak 1,000 paket bagi sesebuah majlis. Dengan perkembangan produk yang memerangsangkan beberapa perancangan telah dirangka oleh ahli MPK dalam mempelbagaikan lagi jenis produk 1K 1P bukan sahaja berbentuk makanan malahan juga minuman dan kraft tangan. Ikuti laporannya dalam berita ekonomi akan disiarkan esok pukul 7 malam di saluran RTB Perdana. Saingan bola sepak Liga Super DST diteruskan dengan perlawanan antara pasukan Kasuka dan pasukan Kota Ranger yang menyaksikan kedua-dua kelab berkongsi satu mata. Perlawanan berlangsung di Belapan dan Padang, Kompleks Sukan Negara Hasnal Bolkia. Kedua-dua pasukan bermain seimbang namun gagal mencipta sebarang gol pada kedua-dua babak pertama dan kedua. Kota Raja terpaksa bermain 10 orang selepas Khalid Sam yang membantah keputusan pengadil dilangkan kad kuning kedua dan seterusnya diarahkan keluar padang pada minit ke-85. Keputusan berkesudahan seri tanpa jaringan. Bola sepak Liga Perdana Brunei DST di PMFC terus kekal di persada Liga selepas membelasah Jerudong FC 9-0 dalam perlawanan yang berlangsung di Mini Stadium Jerudong petang kemarin. DP MMFC membuka tirai jaringan seawal minit pertama menerusi Muhammad Hakimi Yazid Said. Pada minit ke-15, Abdul Azizi Abdul Ali Rahman menggadakan gol di MMFC. Lima minit kemudian di PMMF menjaringkan gol ketiga melalui Imam Mahdi Suhaimi. Pada minit ke-24, DPM MFC menjaringkan gol keempat melalui Abdul Azizi Ali Rahman. Pada minit-minit akhir sebelum masa rehat, Muhammad Hakimi Yazid Said mengukuhkan kedudukan DPM MFC dengan gol kelima. Masuk babak kedua pada minit ke-78 Abdul Azizi Ali Rahman mencatat jaringan hat-trick dan mengubah kedudukan menjadi 6-0. Selang dua minit kemudian Abdul Azizi Ali Rahman sekali lagi menggegarkan gawang lawan untuk gol ketujuh di PMMFC. Gol seterusnya menyusul pada minit ke-84 melalui Imam Mahdi Suhaimi. Pada minit-minit akhir perlawanan Abdul Aziz Ali Rahman memutamatkan kemenangan bergaya DPMMFC ke atas Jerudong FC dengan gol pribadinya kelima dan gol ke-9 bagi pasukannya. Sementara itu di Kompleks Sukan Berakas berlangsung pertemuan antara pasukan Rimba Star dengan pasukan Rainbow FC. Dalam perlawanan tersebut, Rainbow mendahului seawal minit pertama menerusi jaringan Muhammad Syafiq Hidayat Al-Azim Shah Rizam yang kemudian menggandakan jaringan bagi pasukannya 5 minit kemudian. Pasukan Rainbow terus selesa mendahului permainan 3-0 menerusi jaringan pengiran Haji Hasnul Bahrain, pengiran Haji Rosli pada minit ke-41. 11 minit selepas paruh masa kedua bermula, pasukan Rimbestam rapatkan kedudukan menerusi jaringan Muhammad Kamaruluddin Abdul Rahim. Namun pasukan Rainbow terus menguasai permainan dengan jaringan hat-trick Muhammad Syafiq Hidayat pada minit ke-75 menjadikan kedudukan akhir Rainbow Star 1 Rainbow 4. malam Tabuan Muda berdepan Pancur Murai. Tabuan Muda menjaringkan gol pertama pada minit ke-32 menerusi rembatan Muhammad Aziz Rashiman Haji Jufri. Namun kegembiraan Tabuan Muda hanya bertahan 2 minit apabila Pancur Murai menyamakan kedudukan hasil jaringan Awangku Muhammad Nur Hidayat pengiran Haji Abbas Nurul Hadi Yusof menjadi wira Pancur Murai menerusi jaringannya di minit-minit akhir perlawanan dengan kemenangan 2-1